Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan syukur kepada Allah dapat kita berkumpul pada hari yang bahagia ini. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita kembali kepada pengajian tafsir. Pada minggu yang lepas kita telah sampai kepada ayat 157, yang mana ayat ini membicarakan tentang Nabi Isa AS dan juga dakwaan berkenaan dengan pembunuhannya. Dan ini semua seperti mana Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita tentang jinayah yang dilakukan oleh Bani Israel. Yani Allah menerangkan kepada kita kekufuran mereka dan jinayah yang telah mereka melakukan. Daripadanya adalah membunuh para nabi dan rasul. Membunuh para nabi dan rasul adalah daripada maksiat yang paling besar. Dan mereka cuba nak membunuh Nabi Isa AS. Akan tetapi satu yang luar biasa berlaku, seperti mana kita mengatakan minggu lepas, Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Isa AS. Dan Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawasanya Nabi Isa AS tidak yang dibunuh dan tidak disalib. Akan tetapi diciptakan seseorang yang rupanya seperti rupa Nabi Isa AS. Maka yang disalib itu bukan Nabi Isa AS, yang dibunuh itu bukan Nabi Isa AS. Dan mereka yang melakukan pembunuhan ini juga dalam keadaan syak, Allah mengatakan. Dan sampai hari ini mereka mengatakan dia disalib, akan tetapi selepas itu dia kembali kepada kehidupan. Sebab Nabi Isa AS diriwayatkan wujud selepas yang disalib. Jadi apabila orang lihatnya, orang terperanjat. Bagaimana mereka menyangkakan dia sudah disalib. Jadi disebabkan itu berlaku ini syak di kalangan mereka-mereka yang hidup pada ketika itu. Adakah yang disalib itu Nabi Isa AS ataupun bukan Nabi Isa AS? Orang yang beriman kepada Nabi Isa AS mengetahuinya, yang dia akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat-ayat ini menerangkan kepada kita beberapa perkara. Daripada perkara yang kita dapat manfaat daripada ayat ini adalah kemustahilan Nabi Isa AS sebagai Tuhan. Perkara yang mustahil. Sebab orang Nasrani, mereka beriman ataupun mendakwa bahawasanya Nabi Isa AS dia adalah anak Tuhan ataupun Tuhan. Maka di sini kita menanyakan soalan, bagaimana dia boleh menjadi Tuhan kalau sekiranya dia dibunuh? Sebab mereka mengatakan dia dibunuh dan dia disalib. Maka soalannya kita menanyakan, bagaimana Tuhan disalib dan dibunuh? Tidakkah itu mustahil? Tidakkah mustahil Tuhan menjadi manusia yang makan dan minum dan pergi ke tandas? Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan bagaimana mereka menganggap Nabi Isa AS sebagai Tuhan. Wa kana ya'kula di ta'am, Allah mengatakan, yakni Nabi Isa AS dan ibunya memakan makanan, yakni berhajat kepada makan dan minum. Bagaimana Tuhan yang menciptakan langit dan bumi berhajat kepada makanan dan minuman? Mustahil ke tidak mustahil?
Mustahil. Maka Islam mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak memahami perkara-perkara yang mustahil. Hari ni ada apa? Ada hujan sedikit ya. Kebetulan betul-betul kat tepi kita ya benda ni. Ya. Itulah, ini adalah ujian. Biasa ini dikata kalau benda yang baik biasanya ada ujiannya. InsyaAllah jadi kita sabar, kita dapat pahala. Tapi boleh dengar ya di belakang ya, tak ada masalah ya. Islam mengajarkan kepada kita kemustahilan bagi Tuhan. Apa maksudnya? Maksudnya mustahil Tuhan yang menciptakan segala-galanya memerlukan kepada sesuatu. Ini yang kita belajar dalam ilmu tauhid. Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan. Betul ke tidak? Mustahil kita mengatakan Allah berhajat kepada sesuatu. Ini adalah perkara yang mustahil. Bagaimana Allah yang menciptakan segala-galanya, selepas itu dia berhajat kepada sesuatu daripada ciptaan dia sendiri? Masuk akal ke tidak masuk akal? Yani Allah yang menciptakan segala-galanya, selepas itu dia dia berhajat kepada sebahagian daripada apa yang dia sendiri menciptakan. Adakah yang mustahil? Boleh kita renungkan perkara ini? Saya memberikan misal ya. Allah menciptakan kita, betul ke tidak? Adakah mustahil kita mengatakan Allah menciptakan kita, selepas itu dia memerlukan kepada kita? Bagaimana dia memerlukan kepada kita sedangkan dia yang menciptakan kita? Betul ke tidak? Sekarang kita manusia, kita memerlukan kepada makanan. Adakah kita menciptakan makanan? Kita tidak menciptakan makanan. Maka kita memerlukan kepada makanan yang diciptakan oleh Allah. Ini menunjukkan kelemahan kita. Sebab tiap-tiap perkara yang memerlukan, ini adalah sifat kelemahan. Kita memerlukan kepada oksigen. Ini menunjukkan kita lemah. Sebab kita memerlukan kepada sesuatu. Kalau kita tidak diberikan oksigen, apa jadi? Kita akan meninggal dunia. Ini menunjukkan manusia ini lemah. Kita memerlukan kepada makanan dan minuman. Kalau kita tidak makan dan minum, membawa kepada maut. Ini menunjukkan manusia adalah ciptaan. Dia tidak boleh menjadi pencipta. Dia adalah ciptaan yang memerlukan. Maka sifat memerlukan adalah sifat ciptaan. Allah Subhanahu Wa Taala pencipta. Maka mustahil dia memerlukan sesuatu. Maka sifat memerlukan mustahil bagi Allah. Itu cerita dia. Maka dalam Al-Quran Allah mengatakan bagaimana Nabi Isa AS boleh menjadi Tuhan ataupun didakwa sebagai Tuhan sedangkan dia memakan makanan. Apa maksudnya? Yani bagaimana dia boleh menjadi Tuhan sedangkan dia dalam masa yang sama yakni memerlukan kepada makanan dan minuman. Yani maksudnya dia bukan Tuhan, tetapi dia adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia bukan anak Tuhan sebab mustahil Tuhan memerlukan anak. Sekarang hari ini kita mengatakan manusia memerlukan kepada anak. Yani manusia ada keperluan memerlukan kepada anak. Ini adalah seperti mana kita mengatakan sifat kelemahan. Apabila kita memerlukan sesuatu, maksudnya kita tidak sempurna. Kita tidak sempurna. Ada orang misalnya dia mengatakan saya nak anak sebab nanti bila saya dah tua nanti ada orang menjaga saya. Yani maksudnya ada keperluan disebabkan ada kelemahan. Bagaimana manusia boleh mengatakan Tuhan menciptakan seseorang selepas itu dia mengambilnya sebagai anak? Ini adalah mustahil. Sebab Tuhan tidak boleh memerlukan. Dia tidak boleh memerlukan. Kalau dia memerlukan maksudnya dia bukan Tuhan. Maka keimanan bahawasanya Nabi Isa AS adalah anak Tuhan, dengan mudah sekali kalau kita balik ini kepada kaedah dalam ilmu tauhid, kita mengatakan ini mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala.
maka Allah tidak memerlukan kepada segala-galanya. Segala-galanya memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Isa AS dilahirkan, betul ke tidak? Nabi Isa AS dilahirkan. Dan apabila Nabi Isa AS dilahirkan, ibunya dituduh melakukan zina. Selepas itu apa berlaku? Dia bercakap, bayi yang dia bercakap. Kalau kita lihat kepada apa yang disebutkan oleh Nabi Isa AS dalam keadaan tersebut, pertama sekali dia mengatakan inni abdullah. Dia mengatakan pertama sekali, aku adalah hamba Allah. Yang ni bayi ni apabila dia berbual, perkara yang pertama sekali dia mengatakan apa? Aku adalah hamba Allah. Maka di sini menerangkan kepada kita kebatilan orang yang mengatakan dia adalah anak Tuhan ataupun Tuhan. Sebab manusia yang ini menyangkakan dia tidak ada bapa, jadi bapanya Tuhan. Bayi ini mengatakan ini Abdullah, aku adalah hamba kepada Allah. Yang ini bukan anak Tuhan dan bukan Tuhan, aku dilahirkan. Maka kita lihat ini adalah daripada mukjizat Nabi Isa AS yang disaksi oleh ramai orang. Yang ini Nabi Isa AS bila dia berbual ini, yang saksi ini ramai. Sebab pada ketika itu masyarakat sedang kerumun Maryam, dan Maryam ini sedang angkat Nabi Isa AS. Jadi apabila Nabi Isa AS mengatakan kekata ini disaksikan oleh manusia di sekelilingnya, maka mereka semua yang mengetahui bayi ini adalah seorang Rasul. Sebab dia mengatakan aku dihantar oleh Allah sebagai seorang Rasul. Bayi ini mengatakan. Jadi mereka mengetahui yang dia adalah seorang Rasul apabila dia dalam keadaan bayi. Dan padri-padri Bani Israel mengetahui dia adalah Rasul. Itu sebab kita baca ayat 157 pada minggu yang lepas. Apa mereka mengatakan? Inna qatalnal, kita telah membunuh Nabi Isa AS Rasulullah. Betul ke tidak? Yang ni mereka berbangga, yang orang yang mereka bunuh ini, yang mereka menyangkakan mereka bunuh ini adalah utusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ni mereka bangga sebab mereka membunuh seorang Nabi. Beberapa tahun yang lepas ada satu video dekat YouTube ini jadi viral. Jadi ada beberapa orang Kristian pergi ke Israel. Mereka pergi ke Israel, dan orang Kristian ini dia tak tahu pasal orang Yahudi. Dia menyangkakan dia sangka baik. Jadi bila dia pergi sana, dia mendapati ada beberapa kanak-kanak Yahudi yang umur dalam mungkin 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun gitu. Jadi apabila mereka satu rombongan tengah jalan, anak-anak ini mengatakan kepada rombongan ini, tahu apa dia mengatakan? Dia mengatakan, we kill your God. Dia mengatakan, kami yang dibunuh yang Tuhan kamu. Dan dia maksudnya mereka mengejek, yang ini Tuhan yang kamu sembah ini, kami bunuh dia dan kami berbangga dengan dia. Dan perkara seperti ini diketahui. Yang ini ejekan daripada orang Yahudi ini terhadap orang Nasrani adalah bentuk seperti ini. Yang ini mereka mengatakan apa? Mereka mengatakan hari ini, sampai hari ini kita lihat mereka mengejek ini orang Nasrani dengan apa? Sebab mereka mengakui yang mereka membunuh Nabi Isa AS, dan mereka berbangga. Seperti mana kita lihat Al-Quran mengatakan, mereka bangga ke tidak bangga? Mereka berbangga. Sampai hari ini mereka berbangga. Mereka bangga dan mereka mengejek siapa? Nasrani. Kenapa? Sebab ini orang Nasrani menganggap orang yang dibunuh oleh mereka, datuk moyang mereka, sebagai Tuhan. Jadi mereka mengatakan, bagaimana ini kamu sembah seorang yang kami sendiri yang ini membunuhnya? Sebab ini kita pun mengatakan ada mustahil yang Tuhan dibunuh. Boleh tak? Tuhan kalau dibunuh, siapa nak jaga alam ini? Siapakah yang nak menjaga alam ini? Sebab alam ini wujud dengan kuasa Tuhan.
Kalau Tuhan tidak wujud, apa jadi kepada alam? Alam juga tidak wujud. Jadi itu sebab kalau kita balik kepada akidah kita Islam, kita lihat perkara yang sangat luar biasa. Bila kita belajar sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala, kita mengatakan Allah tidak sama dengan makhluknya. Kita tidak boleh menyamakan Allah dengan ciptaannya. Allah berdiri dengan sendirinya, maksudnya dia tidak memerlukan kepada selainnya. Jadi Allah tidak sama dengan ciptaannya dan Allah tidak memerlukan kepada ciptaannya. Jadi kita menafikan persamaan bagi Allah dan kita menafikan keperluan bagi Allah. Ini yang kita belajar dalam ilmu tauhid. Jadi kalau ada orang yang mengatakan Tuhan memerlukan sesuatu, wajib kita menafikan. Ini adalah mustahil. Tuhan tidak boleh memerlukan. Segala-galanya memerlukan kepada Allah. Segala-galanya. Manusia dan jin dan syaitan dan iblis, malaikat, semua memerlukan kepada Allah. Tidak ada sesuatu yang boleh berlaku melainkan ia berlaku dengan kuasa Allah. Yang ini maksudnya selain Allah tidak boleh menciptakan sesuatu. Tidak boleh mendatangkan mudarat dan manfaat. Siapa yang mendatangkan mudarat dan manfaat? Allah. Bila kita makan ubat, bukan ubat yang memberikan kepada kita syifa, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan obat sebab syifa. Tapi siapa yang menciptakan syifa? Allah, bukan obat. Sama juga bila kita makan, yang memberikan kita kenyang adalah Allah. Makanan sebab asbab, air adalah asbab saja. Siapa yang menghilangkan haus kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi makanan tidak ada kuasa, air tidak ada kuasa, obat tidak ada kuasa. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada kuasa dan daya melainkan daripada Allah. Ini adalah akidah kita, orang Islam. Dan kita berbangga dengan perkara ini, sebab selain Islam tidak ada benda seperti ini. Selain Islam tidak ada benda yang seperti ini. Kita ada agama yang ni misalan Tuhan mempunyai anak lebih daripada satu. Ada sebahagian agama. Lepas itu berlaku pergaduhan di antara anak Tuhan. Kisah-kisah seperti ini wujud. Sebahagian dari agama Tuhan boleh gaduh dengan Tuhan. Sebahagian dari agama ada banyak Tuhan. Kita ada Tuhan laut, Tuhan langit. Jadi pada satu hari Tuhan laut yang ini tidak suka kepada Tuhan langit, maka berlakulah pertempuran yang sangat sengit dan sebagainya. Bila kita lihat dalam Islam, kita mengatakan ini mustahil. Tuhan pertama sekali tidak boleh lebih daripada satu. Sebab itulah perkara mustahil. Dan mustahil Tuhan lebih daripada satu disebabkan kalau Tuhan lebih daripada satu akan berlaku percanggahan dalam kuasa. Dan inilah perkara mustahil. Jadi Islam ini mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak memahami Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bahas dalam ayat ini banyak berkait dengan ilmu akidah, ilmu tauhid. Jadi bagaimana orang menganggap Nabi Isa AS sebagai Tuhan sedangkan dia memerlukan, dia diciptakan, dia dilahirkan, lepas itu mereka beriman dia dibunuh, disalib. Soalannya adalah bagaimana kamu boleh beriman dari dia sebagai Tuhan dan anak Tuhan? Ini adalah perkara yang mustahil. Jadi dengan ini insya-Allah kita meneruskan kepada ayat seterusnya. Saya rasa ayat 157 saya dah sampai habis ya, minggu lepas. Betul ya? Kita telah sampai kepada ayat 158. Hari ini kita masuk kepada ayat ini. Jadi sebelum ini hanya mukadimah saja, pendahuluan. Ya. Sebab ini adalah pendahuluan yang penting. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, bal rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima." Yani setelah Allah menerangkan wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum, mereka tidak membunuhnya, mereka tidak mensalibnya, tetapi seseorang yang muka sepertinya. Selepas itu ini apa berlaku?
Allah mengatakan bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah mengangkat Nabi Isa AS. Di sini kita ada perkataan rafa'a. Asal yang perkataan rafa'a maksudnya mengangkat. Sebelum ini kita nak faham ayat ini, kita lihat kepada peristiwa Isra dan Mi'raj. Kalau kita nak faham ya. Kita lihat kepada peristiwa apa? Isra dan Mi'raj. Apa berlaku kepada peristiwa Isra dan Mi'raj? Nabi SAW diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada dunia pergi ke mana? Naik kepada langit yang pertama, kedua, ketiga, keempat sampai langit ketujuh. Lepas itu yang ini pergi kepada Sidratul Muntaha. Lepas itu yang ini kembali ke dunia. Kita menanyakan soalan, peristiwa ini roh dengan jasad ataupun roh saja? Yang ini bila Nabi SAW naik, dia naik roh dengan jasad ataupun roh saja? Jawapannya adalah roh dengan jasad. Yang ini maksudnya yang ini seperti ini. Seperti ini. Dia belum lagi meninggal, betul ke tidak? Nabi SAW sudah meninggal ke belum meninggal? Belum lagi. Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat Nabi Muhammad SAW ke Sidratul Muntaha dan kembali ke dunia. Dan ini yang berlaku dengan roh dengan jasad. Yang ini maksudnya Nabi belum lagi meninggal. Ini berlaku kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau ini berlaku kepada Nabi Muhammad SAW, apa lagi kepada Nabi Isa AS? Itu sebab bila kita lihat peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad SAW berjumpa dengan Nabi Isa AS di langit yang ketiga. Betul ke tidak? Yang ini kita dah hadis dalam Bukhari. Nabi Muhammad SAW berjumpa dengan Nabi Isa AS dan dia menifatkan wajah Nabi Isa AS, rambut Nabi Isa AS. Betul ke tidak? Dan juga Nabi kita SAW berjumpa dengan Nabi Isa AS di Baitul Maqdis dan dia melakukan salat di sana bersama Nabi Isa AS. Jadi ini yang dimaksudkan Allah Subhanahu Wa Taala mengangkatnya. Dan Nabi Isa AS diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan berada ini di langit. Seperti mana dunia ini adalah alam kehidupan, langit juga adalah alam kehidupan. Dan ini adalah perkara yang bukan mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ajal di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah boleh memanjangkan umur seseorang. Dan Allah Subhanahu Wa Taala boleh meletakkan seseorang dalam tempat yang mana tidak ada masa. Kita di dunia ini kita menyangkakan 1000 tahun masa yang sangat lama. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada beza. Sebab Allah tidak berkait kepada masa. Nabi SAW naik kepada Sidratul Muntaha dan kembali kepada dunia hanya beberapa saat saja. Bagaimana? Kalau kita gunakan logik, sebab kita masih fikirkan apa? Masa kita. Tidak. Masa ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menciptakan masa. Kisah Ashabul Kahfi misalnya, mereka tidur 300 berapa tahun? Lebih daripada 300 tahun, betul ke tidak? Apabila mereka bangun daripada tidur mereka tidak lihat apa-apa perbezaan pada badan mereka. Masih muda lagi. Yang ini mereka tidak terkesan dengan masa ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau dia tidur yang di 300 tahun ini sebagai misal, kalau dia terkesan dengan masa ini, apa jadi? Dia bangun ni, kenapa aku tua? Betul tak? Apa telah berlaku ini kepada badan aku? Tapi mereka bangun, apa Allah mengatakan? Mereka menanyakan soalan, berapa lama kita tidur? Sebahagian daripada mereka mengatakan qala ba'dal yawm. Mereka mengatakan mungkin sebahagian daripada hari. Yang ini mungkin berapa jam saja. Tapi mereka dah tidur lebih 300 tahun. Mereka menyangkakan mereka hanya tidur berapa jam. Ba'dal yawm, sebahagian daripada hari. Sebab mereka tidak melihat apa-apa perbezaan pada badan mereka. Nabi Yusha bin Nun, bukan Yusha bin Nun, Nabi Uzair, Allah Subhanahu Wa Taala
sama juga, dia 100 tahun. Ini dalam surah Al-Baqarah kan. Allah Subhanahu wa taala menghantarnya ke Baitul Maqdis. Bila dia sampai ke Baitul Maqdis, dia lihat Baitul Maqdis hancur lebur. Jadi dia mengatakan, bagaimana kampung ini dapat hidup ini kembali? Fa amatahu Allahu mi'ata 'am. Allah mengatakan, kami mematikannya 100 tahun. 100 tahun. Jadi selepas 100 tahun Allah menghidupkan dia balik. Dan Allah menanyakan kepadanya, berapa lama yang engkau telah dalam keadaan sedemikian? Dia mengatakan tidak tahu, sebab dia tidak lihat apa-apa perbezaan. Maka Allah mengatakan, lihat kepada keldai engkau, sebab dia bila datang, dia datang dengan keldai. Keldai dah dari tulang dah. Keldai ni dari tulang, tapi dia tidak ada apa-apa berlaku pada diri dia. Yang ini Allah menerangkan kepada dia kuasa Allah Subhanahu, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa yang menjadikan kita daripada muda kepada tua? Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah nak kita forever young, betul tak? Ada satu lagu ini lagu dalam 80-an kita zaman muda. Lagu 80-an ke 90-an dia, lagu tersebut nama dia Forever Young. Jadi kandungan yang di lagu ini adalah dia macam doa gitu dia. Dia mengatakan, I want to be forever young. Islam yang ini menjawab, Islam mengatakan forever young di syurga. Sebab syurga yang ini manusia sentiasa dalam keadaan muda. Tetapi selagi mana kita di dunia ini, kita undang-undang yang ni alam ini, Allah mengatakan, Allah mentakdirkan kita akan terkesan dengan masa. Maka Nabi Isa AS tidak terkesan dengan masa. Dia apabila kembali yang ni ke dunia, dia kembali dalam keadaan Allah mengangkatnya dahulu muda. Sebab bila Allah mengangkatnya, umur dia berapa tahun? 33 tahun. Dia akan kembali yang ni dalam keadaan sedemikian. Adakah ini mustahil bagi Allah? Tidak mustahil bagi Allah. Sebab zaman ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah mengatakan kami mengangkatnya. Jadi dia masih hidup ke tidak masih hidup? Dia masih hidup. Nabi SAW yang dia mengatakan dia akan kembali. Ayat Quran juga nanti kita akan baca dalil bahawasanya dia akan kembali. Dia belum lagi meninggal dunia. Dia dah kembali ke belum? Belum ya. Kalau dia dah kembali mesti keluar kat news kan. Yang ni belum lagi. Ada chance kita mungkin boleh jumpa ni. Kita ada chance. Sebab kalau kita lihat pergolakan alam ini, nampak dia masa ni pun tak lama. Sebab dia akan keluar selepas berlaku peperangan. Ini sekarang ini sedang berlaku peperangan sekarang. Global conflict, malhamah, nuclear war yang akan menyebabkan ramai orang mati. Kalau kita baca tentang nuclear war, kita akan faham dia lebih dahsyat daripada atomic bomb kat Hiroshima dan Nagasaki. Tahun 1945 Amerika yang ini menjatuhkan atomic bomb kan dekat Hiroshima dan Nagasaki. Berapa orang mati? Juta. Sekarang punya bom, cuba bayangkan 1945 boleh menyebabkan kematian seperti banyak itu. Jadi agak-agak sekarang punya bom selepas hampir 100 tahun dengan teknologi dan sebagainya, agak-agak berapa juta pula. Dikatakan dia lebih dahsyat, ribuan kali lebih dahsyat daripada Hiroshima dengan Nagasaki. Sampai hari ini belum lagi dijatuhkan. Rusia pula ada. Amerika pula tengah pening sekarang. Sebab saya tiap-tiap hari tengok news. Dan saya nak share sama experience. Kalau kita tiap-tiap hari tengok news, kita jadi takut. Kalau tiap-tiap hari kita tengok news, kita jadi takut. Kalau kita belajar tentang nuclear bomb, ada dokumentari. Kalau kita belajar tentang nuclear, kita akan jadi takut. Sebab kalau kita lihat kepada apa expert sekarang mengatakan, kalau satu bom saja meletup di dunia, satu saja, satu dunia yang ini akan kecoh. Satu dunia akan porak-poranda. Tapi di dunia sekarang ada beratus ataupun beribu yang ni bom ini seperti. Kita hanya berdoa kepada Allah, Allah selamatkan kita. Tetapi kalau kita balik kepada hadis Nabi SAW, Nabi menyifatkan akhir zaman peperangan yang sangat dahsyat. 100 orang pergi, 99 mati. Macam mana perang ini? 100 orang pergi, 99 mati. 99
Sebahagian ulama kita mengatakan ini adalah nuclear war. Dia bukan peperangan biasa. Sebab nuklear kalau dia jatuh dekat satu city dekat satu town, apa jadi? Dia akan spread. Dia akan kasih level segala-galanya, semua yang ni jadi level beratus kilometer. Kita berdoa jangan datang kat Singapura. Sebab kalau Singapura terus sejarah terus tidak ada tidak ada negeri. Kita dari laut tu, laut. Lepas itu orang datang kita, mana Singapura? Dah tak ada. Dia sudah dari laut. History. There used to be a country here. Betul tak? Sebab cuba bayangkan Britain, negeri Britain ini, saya akan memberikan misal ya. Tapi saya bukan keluar topik ya. InsyaAllah nanti dia ada kait-mengait. Sebab ini perkara yang penting. Sebab ini sedang berlaku di depan mata kepala kita sendiri. Sedang berlaku sekarang. Dan satu perkara kalau berlaku di sana, baru kita akan faham kebesaran dari perkara ini. Sebab ia belum lagi berlaku, yang dahsyatnya belum lagi berlaku. Tetapi mereka sudah membicarakan sekarang. Dia sudah membicarakan nak melakukannya. Jadi kita sebagai orang Islam, saya rasakan kita pun nak tahu juga sikit lebih kurang tentang apa benda ini. Dan bila kita balik kepada hadis Nabi SAW, Nabi juga mengatakan akan berlaku peperangan yang besar. Daripada peperangan ini akan keluar Imam Mahdi dan Nabi Isa AS. Itu sebab ini adalah perkara yang penting. Sebab Nabi Isa AS akan keluar dalam keadaan perang. Dia bukan keluar sekarang. Betul tak? Sekarang dalam keadaan yang semua baik dan sebagainya. Kalau kita baca hadis-hadis Nabi SAW dalam keadaan yang sangat dahsyat sekali. Begitu juga dengan Imamul Mahdi. Nabi SAW juga menerangkan yang ini tentang keluarnya satu imam. Dan Imamul Mahdi lahirnya di mana? Dalam satu riwayat, Al-Imamul Mahdi lahirnya dalam satu kampung namanya Kara. Dan kampung ini, ada orang cari kampung ini. Mana ini kampung ini? Kara. Dapat tahu yang ini dia di sebelah Yaman. Dan kalau kita baca ini tentang Al-Imamul Mahdi, dia akan masuk ke Madinah. Dan dia akan pergi ke Makkah. Dan itu pun dia keluar dalam keadaan peperangan. Berlaku peperangan. Kita boleh lihat apa sedang berlaku sekarang. Selepas ini keluarnya Al-Imamul Mahdi, akan keluar Dajjal. Selepas ini keluarnya Dajjal, baru ini keluar Nabi Isa AS. Jadi itu sebab saya mengatakan ada kemungkinan kita dapat jumpa dia. Mungkin, kalau Allah panjangkan umur. Tapi kita harus faham keadaan perang. Bukan ini keadaan yang pada ketika itu, kalau kita baca hadis-hadis Nabi, sangat dahsyat sekali. Ramai orang yang ini dibunuh. Pembunuhan ini berlaku. 100 orang yang pergi, berapa orang mati? 99. Sehingga kan ada orang yang pergi ke perkuburan mengatakan, Ya Allah, matikan aku seperti mana kau telah matikan mayat ini. Orang akan berdoa begitu. Sebab tak tahan yang ini dahsyatnya kehidupan pada ketika itu. Baik. Jadi Nabi Isa AS ini akan kembali. Dan tanda-tandanya juga banyak dah keluar. Salah satu daripada tanda besar ini Malhamatul Kubra. Itu sebab saya ceritakan ini tentang peperangan yang besar yang akan berlaku. Dan hari ini satu dunia sedang membicarakan ini. Bila akan berlaku peperangan ini? Sekarang soalannya adalah bila. Sebab ia boleh berlaku bila-bila masa. Jadi kita lihat apa di barat sekarang, sangat ini mengerikan. Kita hanya berdoa yang ini Allah selamatkan kita insya-Allah di sini. Baik, balik ini kepada Nabi Isa AS. Setelah Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan kami mengangkatnya. Kami mengangkat yakni Nabi Isa AS. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah mengatakan Allah al-Aziz. Aziz ini maksudnya perkasa, maha perkasa, maha berkuasa. Allah maha berkuasa untuk mengangkat seseorang dan tidak mematikannya. Selama dia kehendaki.
Allah boleh menciptakan satu manusia daripada zaman Nabi Adam AS sampai hari ini tak meninggal. Boleh, sebab kematian datang daripada Allah. Dan Allah SWT yang menentukan ajal manusia. Jadi ini bukan perkara yang mustahil bagi Allah. Allah Maha Perkasa, Aziz, Maha Berkuasa. Dan Allah SWT Hakiman, Maha Bijaksana. Dia lebih mengetahui apa yang sesuai. Dia lebih yang mengetahui apa yang terbaik yang bagi manusia. Sekejap ya, saya terlupa sesuatu ini. Ada sekejap ya. Selepas itu kita lihat ini kepada ayat ini yang seterusnya. Ayat yang seterusnya menerangkan kepada kita tentang kembali Nabi Isa AS. Jadi bagi jemaah yang ada kitab, underline ayat ini. Sebab hari ini kita berhadapan dengan ada jemaah ataupun ada orang yang mengingkari. Mereka mengatakan Nabi Isa tidak akan kembali. Jadi daripada dalil daripada Al-Quran, ada orang mengatakan Quran tidak mengatakannya. Kita mengatakan Quran mengatakannya. Di mana? Ini ayat dia. Ayat yang ini seterusnya adalah dalil daripada Al-Quran menerangkan kepada kita dia akan kembali. Jadi kita akan lihat, kita lagi 5 minit ya. Tuan saya panjangkan sikit tadi, saya lambat itu. Jadi hukuman bagi lambat ini adalah dipanjangkan sedikit. Jadi baik-baik kita habis pukul 12, kita habis lambat sedikit ya. Ya saya? Apa dia? Mana? Ayat yang ayat seterusnya. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Ini ayat dia. Baik, sekarang ini kita lihat kepada ayat ini ya. Sekarang setelah Allah mengatakan mereka tidak membunuhnya, mereka tidak mensalibnya, tetapi orang yang dibunuh dan disalib adalah orang lain, bukan Nabi Isa AS, yang rupanya seperti Nabi Isa AS. Lepas itu Allah mengatakan kami mengangkatnya, betul ke tidak? Mengangkatnya, yakni diselamatkan oleh Allah SWT. Dan dia hidup di sisi Allah di langit. Dan apabila yakni dia kembali, dan dalil yang dibagi kembali dari Nabi Isa AS adalah ini ayatnya. Apa Allah mengatakan? Allah mengatakan wa in min ahlil kitab. Maksud in di sini adalah nafiyah. Maksudnya tidak ada seorang pun daripada ahlul kitab, tidak ada seorang pun daripada ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, melainkan dia akan beriman kepada Nabi Isa AS. Tidak ada satu orang pun daripada ahlul kitab melainkan mereka akan beriman kepada Nabi Isa AS. Maksudnya daripada Yahudi dengan Nasrani, bila mereka akan beriman kepada Nabi Isa AS qabla mauti, sebelum dia meninggal dunia. Ayat tadi Allah mengatakan dia belum lagi meninggal dunia, betul ke tidak? Dia belum lagi meninggal dunia. Bilakah Nabi Isa AS meninggal dunia? Allah mengatakan sebelum dia meninggal dunia satu perkara yang besar akan berlaku. Apakah perkara tersebut? Semua ahlul kitab akan beriman bahawasanya dia adalah Rasulullah. Hari ini kita menanyakan itu pernah berlaku ke tidak pernah berlaku dalam sejarah? Tidak pernah berlaku. Sebab Nabi Isa AS apabila dia diangkat oleh Allah SWT, Bani Israel beriman kepadanya ke tidak? Tidak, mereka nak membunuhnya. Jadi ini menunjukkan dia belum lagi meninggal. Betul ke tidak? Bilakah dia akan meninggal? Apabila kita mendapati setiap orang Kristian dan Yahudi beriman bahawasanya ada Rasulullah. Ini dah berlaku ke belum? Belum lagi berlaku. Hari ini banyak lagi orang Nasrani, betul? Satu dunia Nasrani. Jadi Nabi Isa AS apabila dia kembali, dia akan berdakwah kepada ahlul kitab. Dia akan berdakwah kepada orang Nasrani yang mengatakan dia adalah Tuhan ataupun anak Tuhan, dan dia akan menerangkan kepada mereka, berdakwah kepada mereka, dan dia akan mendatangkan mukjizat, betul ke tidak? Sehingga mereka semua akan beriman kepadanya. Dah tidak ada syak lagi. Semua akan beriman kepadanya. Yang Yahudi juga akan beriman kepadanya. Jadi orang Yahudi akan beriman kepada Nabi Isa AS, orang Nasrani akan beriman kepada Nabi Isa AS, tapi beriman dengan syariat siapa? Syariat Nabi Muhammad SAW. Sebab dia kembali sebagai umat Nabi SAW. Dalilnya adalah dia akan jadi makmum kepada imam.
Nabi Isa AS ini, dia apabila kembali ke dunia, dia akan melakukan salat seperti mana kita melakukan salat, dan dia akan melaksanakan hukum ahkam dalam Islam seperti mana yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Itu sebab bila kita mengatakan dia datang sebelum Nabi SAW, tetapi wafat selepas Nabi SAW. Dan apabila dia kembali dengan syariat Nabi Muhammad SAW, bukan dengan syariat ini Injil, tetapi dengan syariat Al-Quran. Boleh insyaAllah. Dan dia akan menerangkan kepada Ahlul Kitab kebenaran Nabi Muhammad SAW dan kewajipan mereka beriman kepada Nabi Muhammad, dan mereka semua akan beriman. Mereka semua yang ini akan beriman. Dia akan memecahkan salib, dan dia akan menerangkan kepada Ahlul Kitab apa yang kamu yang disembah adalah salah, dan dalilnya adalah begini dan begini dan begini. Mereka tentu sekali akan berhujah dengan Bible mereka. Tapi Nabi Isa AS mengatakan, lihat apa aku akan melakukan, yakni mukjizat. Dia akan mendatangkan ini mukjizat. Dia akan menerangkan kepada mereka kesilapan mereka, sehingga kan mereka dalam keyakinan, tidak ada syak lagi yang dia adalah Rasulullah. Baik. Jadi peristiwa ini belum lagi berlaku. Ini ada dalil bahawasanya dia akan kembali. Jadi saya harap semua boleh faham insyaAllah ya. Saya harap semua boleh faham apa maksud saya bila saya mengatakan ayat ini adalah dalil kembali Nabi Isa AS kepada dunia. Sebab peristiwa ini belum lagi berlaku. Kita lihat sejarah daripada zaman Nabi Isa AS sampai hari ini. Pernah tak Ahlul Kitab semua beriman kepada Nabi Isa AS sebagai Rasulullah? Tidak pernah berlaku. Hatta pada zaman Nabi Isa AS, Bani Israel nak bunuh dia, bukan beriman kepada dia, nak bunuh dia. Tetapi ayat ini Allah mengatakan semua akan beriman kepadanya. Ini belum lagi pernah berlaku dalam sejarah. Ini menunjukkan dia akan kembali. Jadi dia adalah hujah kepada mereka yang mengingkari apa? Mengingkari kedatangan Nabi Isa AS. Ada sebagian ini orang yang saya pun tak tahu apa nak cakap. Dia mengatakan Nabi Isa AS dah datang, dah balik dah. La ilaha illallah. Bila dia datang? 200 tahun yang lalu. Tetapi bila dia datang, dia orang India pula. Betul. Itu sebab dia adalah pelik, perkara yang pelik, tapi ia berlaku. Dan orang percaya. Orang India berbual Hindi. Nampak? Dia mengaku diri ni Nabi Isa AS dan Imam Mahdi, dua-dua, 2 in 1. Nabi Isa AS dan Imam Mahdi. Ini adalah masalah. Tetapi hari ini orang pun boleh percaya juga. Jadi kadang-kadang ini benda-benda pelik kita mendapati manusia walaupun diberikan akal, betul ke tidak, yang waras, dia boleh percaya benda-benda seperti ini. Jadi kalau Nabi Isa AS ini daripada orang Bani Israel, keluar pula ini orang India, jadi macam mana kita nak terangkan? Adakah maksudnya dia telah masuk dalam badan ini orang India ni ke bagaimana? Itu dah dari satu hal yang lain pula, betul ke tidak? Jadi ini ada satu jamaah yang mengatakan sedemikian, tapi kita tidak menganggap ini sebagai orang Islam. Mereka mengingkari Nabi SAW sebagai akhir Nabi. Jadi mereka mengatakan ada Nabi selepas Nabi SAW yang diutuskan di India dan sebagainya. Jadi itu adalah perkara yang sangat lemah sekali yang tidak dipandang. Tetapi ayat ini adalah ayat yang menerangkan bahawasanya Nabi Isa AS ini akan kembali. Itu cerita. Jadi sebelum dia meninggal dunia, apa yang akan berlaku? Sudah tidak ada Yahudi dan sudah tidak ada Nasrani. Sudah tidak ada Yahudi dan sudah tidak ada Nasrani. Sebab orang Yahudi sampai hari ini tengah tunggu siapa? Kalau kita berbual dengan Yahudi, apa mereka akan mengatakan? Mereka mengatakan our Mashiach is coming. Ini cara mereka cakap. Our Mashiach Yahudi mengatakan kita punya Messiah akan datang. Sebab mereka mengingkari Nabi Muhammad SAW. Kitab mereka mengatakan ada Nabi yang akan datang akhir zaman. Bukan, yang akan datang pada akhir. Itulah Nabi Muhammad SAW. Tapi mereka mengingkari Nabi Muhammad SAW. Sampai hari ini mereka tengah tunggu Nabi mereka. Sampai hari ini. Tetapi yang keluar siapa? Mereka hari ini sampai hari ini tengah tunggu seorang Nabi yang akan menyelamatkan mereka, yang akan bersama mereka.
Siapa yang akan keluar? Yang akan keluar adalah Dajjal. Dajjal akan mengatakan aku yang itu. Mereka mengatakan Masyiah. Ini kita punya Messiah. Messiah maksudnya Nabi akhir zaman. Tetapi mereka tidak mengetahui itulah Dajjal. Dari Dajjal bila dia keluar dia mengaku Nabi. Dan Allah menguji ini orang beriman. Dia menghidupkan orang yang sudah mati kembali kepada kehidupan. Nabi Isa AS, mukjizat Nabi Isa AS, dia menghidupkan orang yang sudah mati. Dajjal yang datang mengaku Nabi dan dia mendatangkan ini. Jadi orang yang beriman kepadanya sebagai Nabi yang terakhir. Jadi hari ini saya rasa tak pelik jugalah ya. Kalau orang boleh beriman Nabi Isa AS dah datang dah balik. Satu orang yang datang dia menghidupkan orang yang sudah mati, dia mengatakan dia Nabi, tak pelik lah. Saya rasa ada orang juga yang akan, betul tak? Orang mengatakan lah betul jugalah dia ni, kan? Orang yang ni akan yang beriman yang kepadanya. Tetapi Allah menjaga kita insya-Allah taala. Sebab kalau kita ada ilmu, kita baca suratul Kahfi, ini adalah daripada penjagaan kita daripada Dajjal, daripada fitnah ini Dajjal. Jadi apabila manusia menyangkakan dia adalah Nabi, akhirnya dia dibunuh. Mereka mengatakan ini tak boleh jadi. Nabi Isa AS ini datang, dan siapa yang akan bunuh Dajjal? Nabi Isa AS. Dan Nabi Isa AS dia akan menerangkan kepada orang Yahudi dengan orang Nasrani tentang ini kebenaran, yang ini Islam. Dan dia akan berada di dunia ini 40 tahun. Dia akan hidup 40 tahun yang ini di dunia ini. Dan dia akan menjadi hakim yang adil. Dan pada ketika itu Nabi SAW menifatkan tidak ada orang miskin. Semua orang yang ini kaya. Sebab dia akan bagi-bagikan harta seperti satu orang yang tidak takut kemiskinan. Jadi harta bumi semua dia akan bagi-bagikan kepada satu dunia. Tidak ada orang miskin. Sebab tiap-tiap orang miskin akan diberikan harta sehingga dia dikaya. Jadi orang nak mengeluarkan zakat tak jumpa asnaf. Sebab ini semua kaya. Ini adalah akan datang akhir zaman. Selepas ini dunia menjadi porak-poranda dengan peperangan. Tapi dunia akan kembali kepada keamanan. Tapi itu mungkin kita pun tak ada lagi lah ya. Tetapi itu yang akan berlaku. Dan itu adalah pada zaman Nabi Isa AS. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjaga kita daripada segala musibah, daripada segala jenis kesusahan di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, wakhtim bis salihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. Fadl subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.